Dalam program berbeza, Datuk Seri Fatimah menyarankan agar penerima geran projek kecil luar bandar MRP untuk memanfaatkan peruntukan dengan baik dan telus. Ujarnya, setiap penggunaan dan pengurusan dana tersebut perlu direkod untuk laporan pusat khidmat dan digunakan untuk memberi impak kepada masyarakat. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis penyampaian cek MRP PPRMS Fasa 1 tahun 2024 di Pusat Khidmat N56 Dalat pada Ahad. Dalam majlis itu, sejumlah RM503,000 diagihkan kepada 27 penerima Dun Dalat terdiri daripada Jawatan Kuasa, Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK.